kita macam kita saja. Apa dia macam kita? Kita jadi orang miskin, pengemis, minta sana, minta sini. Harap kerajaan bagilah. Kita orang Melayu miskin kena dapat duit daripada kerajaan secara percuma. Tak payah kita nak memberontak, nak pertahankan negara kita. Keterlanjuran lalu dalam pemusatan isu subsidi juga mengakibatkan hutang dan liability negara menjangkau 1.5 trilion atau 82% kepada KDNK. Guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas APBN Malaysia yang baru saja dibahas di parlemen. Dari sini kita jadi tahu bahwa Malaysia rupanya amat memanjakan kaum Melayu dengan subsidi. Hal ini memungkinkan karena jumlah penduduknya sedikit. Walaupun produk domestik bruto atau GDP Malaysia hanya sekitar sepertiga dari Indonesia, tapi populasi Malaysia jauh lebih kecil. Hanya saja, belakangan ini pemerintah Malaysia kewalahan juga karena utangnya terus membengkak hingga mencapai 82% dari GDP. Secara nominal, utang Indonesia lebih besar, tapi rasionya terhadap GDP jauh lebih kecil dibanding Malaysia, yakni hanya 37%. Ketergantungan Malaysia pada utang juga bisa dilihat dari defisit anggarannya. Angkanya lebih besar ketimbang Indonesia. Jangan heran jika Perdana Menteri Anwar Ibrahim ingin menekan angka defisit ini. Dia pun ingin memangkas subsidi dan menaikkan pajak. Mari kita simak pemaparan Perdana Menteri di parlemen. Kita mulakan dengan memperbaiki tata kelola, sistem tadbir urus dan membantras rasuah. Antara contoh ketara adalah pelaksanaan sistem subsidi pukal yang turut memanfaatkan golongan elit dan mahakaya. Seharusnya kebijakan ekonomi terarah pada pertumbuhan dan pemerataan ekonomi. Namun apa yang berlaku adalah jumlah subsidi besar yang memberikan manfaat kepada golongan kaya. Alah diharapkan dengan memperbaiki ketirisan subsidi, hasil dapat diagihkan kepada rakyat termasuk kenaikan upah golongan pekerja. Keterlanjuran lalu dalam pemusatan isu subsidi juga mengakibatkan hutang dan liability negara menjangkau 1.5 trilion atau 82% kepada KDNK. Bayaran khidmat hutang sahaja dijangka mencatat 46.1 bilion ringgit, iaitu 15.2% daripada hasil 2024. Hanya dengan mengurangkan defisit dan tanggungan, kerajaan dapat mengembalikan kedudukan fiskal negara yang mampan. Bagi tahun 2023, anggaran hasil yang disemak semula ialah 303.2 bilion ringgit ketimbang 291.5 bilion ringgit sebelumnya. Jumlah defisit diunjur 5% kepada KDNK sebagaimana yang telah ditetapkan. Bagi tahun depan, kerajaan menjangkakan pertumbuhan KDNK antara 4 hingga 5%. Sekalipun diakui Bank Dunia dan IMF mengunjurkan pertumbuhan Malaysia pada kadar 4.3%, dengan pembaharuan ekonomi madani yang bakal dilaksanakan, kerajaan yakin untuk mencapai pertumbuhan menghampiri 5%. Defisit fiskal 2024 diunjur berkurang kepada 4.3% ketimbang sasaran 5% tahun ini dan 5.6% 2022. Kita akan mencapai defisit fiskal 3% atau lebih rendah kepada KDNK sebagaimana penanda aras yang ditetapkan dalam kerangka ekonomi madani. Hasil harus diperluaskan. Malaysia merupakan negara ketiga tertinggi di dunia untuk subsidi petrol. Harga petrol RON 95 kita adalah di antara termurah di dunia dengan kadar RM2.05 seliter. Lebih murah daripada Arab Saudi, pengeluar minyak utama dunia, RM2.94. Jika dibandingkan negara dengan harga negara serantau, Indonesia pada kadar RM4.45 dan Thailand RM5.99. Cukai yang kita pungut pula antara yang terendah di ASEAN, yakni
11,8% kepada KDNK ketimbang 12,6% Singapura dan 16,4% Thailand. Maka sebagai langkah peningkatan mutu perkhidmatan dan bantuan kepada rakyat, Kerajaan Perpaduan bertanggungjawab meluaskan asas hasil. Mulai tahun depan, beberapa langkah reformasi percukaian akan dilaksanakan bagi meluaskan asas hasil negara. Dengan maksud mengelakkan daripada bebanan ditanggung oleh rakyat. Kerajaan bercadang untuk menaikkan kadar cukai perkhidmatan kepada 8% ketimbang 6% sekarang. Namun agar tidak membebankan rakyat, peningkatan ini tidak termasuk perkhidmatan seperti makanan dan minuman serta telekomunikasi. Kerajaan akan mengubah perundangan baru bagi melaksanakan cukai barang bernilai tinggi. Kadar 5 hingga 10%. Barang kemas, jam tangan berdasarkan nilai ambang harga barangan. Tapi untuk maksud menggalakkan pelancongan, ia tidak dikenakan kepada pelancong dan beberapa peraturan diperkenalkan supaya pelancong boleh mengutip pulangan cukai itu. Begitulah guys, kebijakan ekonomi di setiap negara memang berbeda-beda. Kini Malaysia mulai berpikir untuk mengurangi subsidi bensin. Kita tahu Indonesia juga masih memberikan subsidi untuk bensin dan listrik, tapi persentasenya jauh lebih kecil ketimbang Malaysia. Indonesia telah banyak memangkas subsidi sejak era reformasi. Tanpa pengurangan subsidi, Indonesia akan sulit menggenjot pembangunan infrastruktur. Di Indonesia juga tidak ada subsidi makanan. Adapun Malaysia rupanya memberlakukan subsidi makanan, dan subsidi makanan ini juga akan dikurangi. Yuk kita lanjut ya. Subsidi itu dihirup oleh golongan kaya. Dan 3,5 juta orang asing sekarang ini mendapat semua faedah subsidi yang disediakan. Maka kita mohon ahli yang berhormat dan rakyat memahami keperluan menyekat subsidi untuk orang miskin dihirup oleh golongan mahakaya dan dihirup oleh 3,5 juta rakyat asing yang dibiarkan selama ini. Maka mulai tahun hadapan, pendekatan penyasaran semula subsidi akan dilaksanakan secara berfasa. Jika benar kita dapat jimatkan belanja subsidi, maka saya jamin insya-Allah kita akan tambah peruntukan bantuan tunai kepada rakyat. Sumbangan tunai rahmah daripada 8 bilion ringgit sekarang kepada 10 bilion ringgit pada hampir 9 juta penduduk. Sejak Februari 2022, soal subsidi telur dan ayam yang dulu diperkenalkan hanya semasa musim perayaan, tapi sekarang berterusan. Berapa jumlah tanggungan kerajaan sejak itu? 3.8 bilion ringgit untuk subsidi telur dan ayam. Ini termasuk kepada golongan kaya dan 3,5 juta orang asing. Jadi sekarang kebetulan harga ayam dan telur mulai stabil. Dan oleh demikian, kerajaan akan menimbangkan supaya diapungkan berdasarkan harga yang lebih rendah daripada harga apungan kerajaan. Dan ini akan diumumkan dalam sedikit masa oleh Kementerian Pertanian telah berunding dengan pengeluar dan memastikan tidak ada kenaikan yang tidak munasabah oleh syarikat dan peniaga. Pada tahun 2022, 10% pelanggan teratas yang gunakan kemudahan elektrik sebenarnya menikmati 50% subsidi. Tidak munasabah. Subsidi untuk orang susah, kelas menengah dan rendah. Tetapi 10% teratas dapat 50% dana subsidi. Dan ini tekad kerajaan menghentikan subsidi bagi golongan mahakaya. Dan menurut kajian Kementerian Sumber Asli, ini akan mungkin menjimatkan sehingga 4.6 bilion ringgit.
Begitulah guys rancangan APBN Malaysia yang belum lama ini dipaparkan. Intinya, Malaysia akan lebih ketat dalam memberikan subsidi. Subsidi hanya diberikan ke rakyat yang miskin. Malaysia juga ingin meningkatkan penerimaan pajak dengan cara menaikkan tarif, misalnya pajak barang mewah. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.